Pendakwah Ahmad Duzuki Abdul Rani hari ini menggesa umat Islam menolak kepimpinan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Bekas ahli jawatankuasa Dewan Ulama PAS berkata, kepimpinan Anwar wajar ditolak selepas Perdana Menteri mengalung-alungkan kedatangan kumpulan muzik British Coldplay ke negara ini. Ahmad Duzuki berkata, kedatangan Coldplay mengundang kemusnahan kepada negara kerana mempromosikan kemaksiatan lesbian, gay, bisexual dan transgender LGBT. Beliau berkata, mereka yang menyokong kedatangan Coldplay pada November ini bermakna mereka memberi sokongan kepada puak LGBT di Malaysia. Dan kami tidak mengucapkan selamat datang kepada Coldplay dan kumpulan penyanyi LGBT ini. Bagi sesiapa yang menyokong kehadiran Coldplay ini, maknanya dia menyokong LGBT dan dia akan bersama dengan kumpulan yang demikian. Dan bumi Malaysia ini bukan bumi untuk dimusnahkan, tetapi bumi Malaysia ini ialah bumi yang mesti dibangunkan dengan semangat yang disebut dengan hiburan yang baik, hiburan yang membina masyarakat, bukan hiburan yang menghancurkan dan meruntuhkan akhlak-akhlak masyarakat pada masa yang akan datang nanti. Tiada selamat datang kepada Coldplay dan tiada ucapan selamat datang kepada mereka yang ingin memusnahkan negara ini. Katakan tidak kepada mereka yang menyokong Coldplay.